Maju para huang muka huang tu membangah mambihuang ren-ren-ren ana pilang pilang kasong bahu-bahu Bangkit, kita jaga Sabah. Rumah kita, kita jaga. Sabah first, Sabah forward, Sabah prosper, Sabah united. Gabungan rakyat Sabah, bila bersama, Sabah maju jaya. Rumah kita. Rumah. Assalamualaikum dan salam Sabah Maju Jaya. Mari kita sambung cerita. Isu apa? Al-Kisah warisan yang klaim terpaling MS63. Ya benar semua pihak dan semua Sabahan patut bersatu dalam perjuangan memaknai MS63. Bukan meminta atau menuntut yang bukan-bukan. Kita hanya mahu hak-hak kita. Sebagaimana yang telah dipersetujui melalui Perjanjian Malaysia 1963, iaitu sijil lahir kepada Persekutuan Malaysia. Masalahnya di Sabah ini ada pihak yang klaim terpaling MA63 dan menafikan ikhtiar orang lain. Sedangkan mereka sendiri cakap tidak serupa bikin. Saya bagi satu lagi contoh wayang politik parti warisan. Bila mana Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu membuat keputusan yang memihak kepada Sabah Law Society, SLS dan hak 40% Special Grant Sabah, maka mencananglah warisan umpama mereka lah Terpaling hero. Mari kita dengarkan. Because I think what has been spelled out by the judgment, by the judge in the court proceeding is quite clear. Where I think the need to relook on what has been spelled out in the constitution there. Tidak sia-sia usaha yang telah digerakkan oleh parti warisan. Tidak sia-sia juga barisan ahli-ahli Parlimen warisan pada ketika, pada ketika itu, khususnya pada tahun 2022. Kalau dengar umpama warisanlah yang membawa kes ke mahkamah dan menang. Tapi hakikatnya inilah hipokrasi warisan dan pemimpinnya Datuk Seri Panglima Syapi Abdal. Mari kita singkap sejarah ketika warisan dan Syapi berkuasa pada tahun 2018 hingga 2020 dahulu. Bukan cerita di kedai kopi tapi pendirian rasmi semasa di sidang Dewan Undangan Negeri Sabah pada 7 Ogos 2019. Dengarkan. Kerajaan negeri boleh mengambil tindakan mahkamah untuk pastikan kerajaan pusat mematuhi undang-undang yang tertinggi dalam negara kita iaitu Perlembagaan Malaysia. Pendekatan kita kerana kita merupakan satu buah negara, kita tidaklah mengheret kerajaan persekutuan kepada mahkamah dan itu bukan laku satu langkah yang saya yakin bahawa ianya uh, elok untuk kita pastikan supaya dapat kita realisasikan apa tuntutan Saya ulang bila ditanya adakah kerajaan negeri mempertimbangkan untuk membawa isu tuntutan hak Sabah dalam perlembagaan persekutuan ke mahkamah jawabnya kerajaan negeri tidak mengambil pendekatan untuk mengheret kerajaan persekutuan ke mahkamah yang beliau sifatkan sebagai langkah yang tidak elok bukan sekadar itu saja kita boleh lihat pendirian dan pendekatan yang sama dalam isu hak minyak dan gas. Sehingga kan mantan Timbalan Ketua Menteri Sarawak mendiang Tan Sri Dr. James Jemut Masing pernah membuat kenyataan bahawa arisan patut bersama dengan kerajaan Sarawak mengambil tindakan perundangan terhadap Petronas bagi menuntut hak 5% cukai jualan negeri CJN ke atas produk petroleum. Syapi tidak mahu bersama Sarawak mencabar Petronas melalui saluran perundangan. Dan apabila Sarawak berjaya di mahkamah, syukur Sabah juga akhirnya berupaya mendapat hak yang sama. Hari ini apabila SLS berjaya memperjuangkan hak Sabah di mahkamah, warisan cuba potong kona tampil terpaling hero. Inilah wayang politik warisan. Sekali lagi saya sebutkan tiada isu. Siapa-siapa boleh tampil memperjuangkan hak Sabah dan Sabahan perlu bersatu. Tapi bila mana menuduh mereka lah pejuang dan orang lain pengkhianat termasuklah GRS, maka kewajipan saya untuk menjawab. Persoalannya, adakah GRS mengkhianat? Untuk cari jawapannya, boleh baca kenyataan media Sabah Law Society pasca keputusan mahkamah. SLS pada 17 Oktober 2025 secara jelas mengiktiraf peranan kerajaan negeri yang konsisten menegakkan hak berperlembagaan tuntutan 40% hasil Sabah. Kerajaan negeri mana yang dimaksudkan? Bukan pimpinan warisan, tapi kerajaan negeri yang diterajui JRS. Apa buktinya? Sepanjang kes berlangsung, penghujahan Pejabat Peguam Besar Sabah yang mewakili kerajaan negeri Sabah yang diterajui JRS tidak bertentangan dengan kes SLS. Hakikatnya, penghujahan kes kerajaan Sabah telah membantu kes yang dibawa oleh SLS. Contohnya, pertama, kerajaan Sabah menjelaskan di mahkamah berkenaan rekod sejarah termasuk peningkatan hasil persekutuan yang dikutip dari Sabah sepanjang 1964 hingga 1968. Kedua, Kerajaan Sabah juga telah mengesahkan di mahkamah bahawa tidak ada rekod rasmi perundingan kedua-dua peringkat kerajaan untuk menyemak kadar special grant dari tempoh 1974 hingga 2021. Ketiga, sepanjang prosiding mahkamah, Kerajaan Sabah konsisten dengan pendirian 40% itu adalah hak Sabah yang tetap berkuat kuasa dan Sabah tetap mempunyai hak untuk menuntut tunggakan semakan kadar special grant bermula tahun 1974. Inilah hakikat pendirian dan perjuangan Kerajaan Negeri Pimpinan GRS dalam mendapatkan hak 40% special grant. Apa pula rekod kerajaan warisan bila memegang kuasa dulu katanya tidak wajar menentang kerajaan persekutuan di mahkamah. Jadi ayo selamatkan Sabah daripada hipokrasi warisan. Pilihlah JRS. rumah kita, kita jaga.